atas pusat hingga bawah lutut. Manakala aurat bagi perempuan ialah seluruh anggota badan kecuali muka dan tapak tangan. Firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, A'uzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa la yubdina zinatahunna illa ma zahara minha. Surah An-Nur ayat 31. Maksudnya, dan janganlah mereka memperlihatkan perhiasan tubuh mereka kecuali yang zahir daripadanya. Berdasarkan dalil di atas, menutup aurat hukumnya wajib. Orang yang mendedahkan aurat akan mendapat dosa dan dimurkai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutuplah auratmu. Batasan aurat lelaki iaitu dari pusat hingga lutut, perempuan seluruh badannya kecuali muka dan tapak tangan. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda dengan mafhumnya, ada dua golongan ahli neraka yang belum pernah dilihat oleh baginda, dan salah satunya ialah perempuan-perempuan yang membuka aurat, yang cenderung melakukan maksiat dan mendorong orang lain juga melakukan maksiat. Kepala mereka mempunyai sanggul seperti bonggol unta yang singit. Mereka tidak akan masuk syurga serta tidak dapat mencium baunya. Riwayat Muslim. Adab-adab berpakaian. Pertama, membaca doa. Kedua, memulakan anggota sebelah kanan ketika memakai pakaian. Ketiga, memulakan anggota sebelah kiri ketika membuka pakaian. Keempat, memilih ciri-ciri pakaian yang menepati syarak. Ciri-ciri pakaian yang menepati syarak. Pertama, menutup aurat. Kedua, tidak ketat. Ketiga, tidak jarang hingga menampakkan warna kulit aurat yang ditutup. Keempat, tidak menonjol dan menarik perhatian. Nanti, jangan lupa membaca doa memakai pakaian. Bismillahi Allahumma inni as'aluka min khairihi wa khairi ma huwa lah wa a'udzu bika min syarrihi wa syarri ma huwa lah. Maksudnya, dengan namamu ya Allah, aku minta kepadamu kebaikan pakaian ini dan kebaikan apa-apa yang ada padanya. Dan aku berlindung kepadamu daripada kejahatan pakaian ini dan kejahatan yang ada padanya. Mari contohi sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam berpakaian. Pertama, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memakai baju yang berlengan panjang hingga ke pergelangan tangan.
Kedua, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdoa ketika memakai pakaian seperti serban, baju yang sempurna. Ketiga, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suka memakai pakaian putih, bersih, wangi dan berpakaian sederhana. Hikmah berpakaian menutup aurat. Pertama, membuktikan ketaatan terhadap perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kedua, menjaga maruah dan kehormatan diri. Aktiviti yang boleh dilakukan oleh guru dan murid-murid. Antaranya, kempen menutup aurat dengan sempurna. Cara pelaksanaan aktiviti, pertama, hasilkan poster dan brosur. Kedua, tampalkan poster dan edarkan brosur. Ketiga, berikan penerangan tentang aurat kepada rakan-rakan di sekolah. Tutuplah auratmu. Aurat ialah bahagian tubuh badan yang wajib ditutup dan tidak didedahkan. Dalilnya firman Allah dalam surah An-Nur ayat 31, وَلَا يُبْدِينَ زِينَتَهُنَّ إِلَّا مَا ظَهَرَ مِنْهَا. Maksudnya, dan janganlah mereka memperlihatkan perhiasan tubuh mereka kecuali yang zahir daripadanya. Hukum menutup aurat adalah wajib. Orang yang mendedahkan aurat dengan sengaja akan mendapat dosa dan dimurkai Allah. Batasan aurat bagi lelaki ialah dari pusat hingga lutut. Aurat perempuan pula ialah seluruh badan kecuali muka dan tapak tangan. Tutuplah auratmu. Ciri-ciri pakaian yang menepati syarak. Pertama, menutup aurat. Kedua, tidak ketat. Ketiga, tidak jarang hingga menampakkan warna kulit. Keempat, tidak menonjol dan menarik perhatian. Latihan. Isikan tempat kosong dengan jawapan yang betul. Surah An-Nur ayat 31. Surah Al-Ahzab ayat 59. Haram. Bahagian tubuh yang wajib ditutup dan tidak boleh didedahkan. Menasihati dan memberi contoh teladan yang baik. Murid-murid, sila semak jawapan yang betul. Jawapan, aurat bermaksud bahagian tubuh yang wajib ditutup dan tidak boleh didedahkan. Hukum mendedahkan aurat ialah haram. Allah memerintahkan kita supaya menutup aurat dengan sempurna. Dalil naqli perintah Allah supaya kita menutup aurat ialah surah An-Nur ayat 31 dan surah Al-Ahzab ayat 59. Sebagai seorang Muslim yang taat pada perintah Allah, kita hendaklah menasihati dan memberi contoh teladan yang baik apabila ada segelintir ahli keluarga yang mendedahkan aurat. Latihan seterusnya, tuliskan jawapan yang betul.
Pertama, sebutkan tiga adab berpakaian. Kedua, sebutkan tiga ciri pakaian yang menepati syarak. Ketiga, tulis semula doa memakai pakaian berikut. Jawapan soalan pertama, membaca doa, memulakan dengan anggota sebelah kanan, memilih pakaian yang menepati syarak. Jawapan kedua, menutup aurat, tidak ketat, tidak jarang hingga menampakkan warna kulit. Jawapan ketiga, Bismillah, Allahumma inni as'aluka min khairihi wa khairi ma huwa lah wa a'udzu bika min sharrihi wa sharri ma huwa lah. Soalan berikutnya, tandakan right pada adab-adab berpakaian dan pangkah pada yang sebaliknya. Pertama, memakai pakaian di depan khalayak ramai hingga mendedahkan aurat. Kedua, membaca doa memakai pakaian. Ketiga, memulakan anggota sebelah kanan ketika memakai pakaian. Keempat, memulakan anggota sebelah kiri ketika memakai pakaian. Kelima, memilih ciri-ciri pakaian yang mengikut perkembangan zaman walaupun kelihatan mencolok mata. Keempat, memilih ciri-ciri pakaian yang menepati syarak. Ketujuh, memulakan anggota sebelah kanan ketika membuka pakaian. Kelapan, memulakan anggota sebelah kiri ketika membuka pakaian. Murid-murid, sila lihat jawapan yang betul. Sekian dulu daripada cikgu. Diharapkan murid-murid telah lebih memahami tajuk Tutuplah Auratmu. Sampai jumpa lagi. Cikgu ucapkan selamat belajar.